兄弟姐妹相亲父老，今年是改朝换代过后第一个农历新年，大家可以感受到如今全霹雳欢庆新年的气氛跟往年很不一样，尤其你在怡保太平安顺满座，你都可以看得到整个新祝新年的这一个气氛非常的不同。而且昨天北霹雳中华总商会还特地做了一份报告，说马来西亚的经济已经逐步复苏，未来的这前景非常的光明。而今天我要在这边给大家带来两个好消息，就是第一，根据世界常年退休指数 Annual Global Retirement Index， 马来西亚昨天被公布成为全世界排名第一名的医疗提供最好医疗福利的国家，全世界第一名就是马来西亚。所以我们只要大家继续团结在一起，我们国家的前景是美好，马来西亚的明天是灿烂，这一个荣誉得来不易。整个卫生部非常的努力，我们成功击败先进国，比如英国、法国，这不是小弟讲，是全世界的这个退休生活指数，根据明这个世界几十个国家的调查所做出来的总结，世界医疗福利最好的国家就是我们马来西亚。第二，今年是我们改朝换代过后第一个新年，所以我们周大臣为了让大家与民共欢，体现希望联盟从群众中来回到群众中去的精神，去年开斋节第一次我们不在周大臣官邸欢庆开斋节，我们为人民省钱，然后还可以推动周内的旅游业，史上第一次开放九洞的这一个动画公园，当时超过50,000人同欢共庆，我们花的钱比国政少100，比如国政花100万，我们才花50万，但是来的人数超过前朝政府的几倍，而且全家大小可以去动画公园免费游玩一整天。那么今天也要给大家带来好消息，就是我们今年的元宵节，农历新年最后一天，周大臣决定在怡保三位的这一个迷失世界乐园 Lost World of Dambun， 里面有老虎，里面有袋鼠，里面还有缅甸的蟒蛇，都在等你来。这一次进场全面免费，还有的吃，还有的喝，还有红包。所以记得元宵节下午2点，请大家挤爆迷失世界乐园，让这一个三位啊 ，The Lost World of Dambun 三位成为全马新春大团拜出席人数最多的，就是我们霹雳州政府的大团拜。所以特别邀请中华大会堂啊，到蔡文玉，到关和贵啊，还有我们的张连安先生，所有的啊，这里的乡亲父老、兄弟姐妹，我们欢迎大家2月19号扶老携幼全家共同出席啊，跟新政府一起欢庆新年，新年新希望，新政新气象。所以在这新的一年里面，小弟代表民主行动党全体同仁，除了感恩再感恩，在霹雳州华社三届大选的鼎力支持，我们不会辜负华社的期望，我们会坚守使命，不忘初衷，为人民提供最好的服务，也坚持我们的三不原则：不扰民，不增加人民的负担，不滥权，不贪污，来继续造福百姓。所以在这边我们代表行动党向全体华社拜年，也祝在场的每一位来宾新的一年新年快乐，万事如意，身体健康，恭喜发财。
Ini adalah kali pertama di mana Pakatan Harapan mengadakan majlis rumah terbuka sebagai parti kerajaan negeri Perak. Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada rakyat di negeri Perak kerana memberikan amanah dan tanggungjawab yang mulia ini kepada Kerajaan Pakatan Harapan. Amanah akan digalas, tanggungjawab akan dipikul, dan kami akan laksanakan janji-janji yang kami telah untabuhkan kepada rakyat kita yang disayangi. Saudara-saudari sekalian, tahun baru membawa harapan yang baru. Ini adalah Malaysia baru. Oleh kerana itu, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan dapat perhatikan, kali ini di negeri Perak, sambutan tahun baru Cina cukup meriah sekali, khususnya di kawasan kampung-kampung baru. Kepelbagaian kaum, budaya dan agama sebenarnya adalah kekuatan negara kita yang tercinta ini. Diversity in unity, unity in diversity is in fact our strength, not weaknesses. Cina, Melayu, India, orang asli di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar bersama dengan barisan EXCO, kita semua adalah satu keluarga. Kita semua adalah bangsa Malaysia. Di bawah payung Pakatan Harapan Melayu, Cina, India, kita semua adalah adik-beradik. Selaras dengan wawasan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir apabila beliau mengisytiharkan wawasan 2020 pembentukan bangsa Malaysia bukan sahaja merupakan ilham Perdana Menteri tetapi adalah merupakan cita-cita yang diidam-idamkan oleh semua rakyat di negara yang kita cintai ini. Malam ini merupakan majlis rumah terbuka Pakatan Harapan. Saya dengan sukacita seperti yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita, Kerajaan Negeri sempena dengan Cap Tomek hari terakhir Tahun Baru Cina yang akan jatuh pada 19 hari bulan Februari, Kerajaan Negeri akan mengadakan majlis rumah terbuka secara besar-besaran untuk mempromosikan destinasi pelancongan negeri Perak buat pertama kali dalam sejarah. Majlis rumah terbuka Tahun Baru Cina akan diadakan di The Lost World of Tambun Ipoh. Semua rakyat dijemput masuk Lost World Tambun secara percuma. Ini adalah hadiah Kerajaan Negeri bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar kepada seluruh rakyat negeri Perak. Tahun lepas apabila kita buat majlis rumah terbuka di Movie Animation Park dekat Meru Raya, dijangka lebih 50,000 rakyat negeri Perak telah menikmati MAPS secara percuma. Dan kali ini dengan idea dan ilham yang dicetuskan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar bersama dengan isteri yang tersayang, semua dijemput hadir biar kita pecahkan rekod, pecahkan The Lost World of Tambun pada 19 hari bulan. Dan saya dimaklumkan oleh Yang Amat Berhormat Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Sultan Perak yang juga merupakan Timbalan Agung Sultan Nazrin Shah akan turut menjemah duli hadir pada majlis rumah terbuka. 各位兄弟姐妹乡亲父老，今年是改朝换代过后第一个农历新年，大家可以感受到如今全霹雳欢庆新年的气氛跟往年很不一样，尤其你在怡保、太平、安顺、曼谷，你都可以看得到整个新旧新年的这个气氛非常的不同，而且昨天北霹雳中华总商会还特地做了一份报告， 说马来西亚的经济已经逐步复苏，未来的这前景非常的光明。而今天我要在这边给大家带来两个好消息，就是第一，根据世界
常年退休指数 Annual Global Retirement Index， 马来西亚昨天被公布成为全世界排名第一名的医疗提供最好医疗福利的国家，全世界第一名就是马来西亚。所以我们只要大家继续团结在一起，我们国家的前景是美好，马来西亚的明天是灿烂，这一个荣誉得来不易，整个卫生部非常的努力，我们成功击败先进国比如英国、法国，这不是小弟讲，是全世界的这个退休生活指数，根据民这个世界几十个国家的调查所做出来的总结，世界医疗福利最好的国家就是我们马来西亚。第二，今年是我们改朝换代过后第一个新年，所以我们周大臣为了让大家与民共欢，体现希望联盟从群众中来回到群众中去的精神，去年开斋节第一次我们不在周大臣官邸欢庆开斋节，我们为人民省钱，然后还可以推动周内的旅游业，史上第一次开放九洞的这一个动画公园，当时超过50,000人同欢共庆，我们花的钱比国政少100%啊，比如国政花100万，我们才花50万，但是来的人数超过前朝政府的几倍，而且全家大小可以去动画公园免费游玩一整天。那么今天也要给大家带来好消息，就是我们今年的元宵节，农历新年最后一天，周大臣决定在怡保三位的这一个迷失世界乐园 Lost World of Dambun， 里面有老虎，里面有袋鼠，里面还有缅甸的蟒蛇，都在等你来。这一次进场全面免费，还有的吃，还有的喝，还有红包。所以记得元宵节下午2点，请大家挤爆迷失世界乐园，让这一个三位啊 ，The Lost World of Dambun 三位成为全马新春大团拜出席人数最多的，就是我们霹雳州政府的大团拜。所以也特别邀请中华大会堂啊，然后蔡文玉，然后关和贵啊，还有我们的张连安先生，所有的啊，这里的乡亲父老。兄弟姐妹，我们欢迎大家2月19号扶老携幼全家共同出席啊，跟新政府一起欢庆新年，新年新希望，新政新气象。所以在这新的一年里面，小弟代表民主行动党全体同仁，除了感恩再感恩在霹雳州华社三一届大选的鼎力支持，我们不会辜负华社的期望，我们会坚守使命，不忘初衷，为人民提供最好的服务，也坚持我们的三不原则：不扰民，不增加人民的负担，不滥权，不贪污，来继续造福百姓。所以在这边，我们代表行动党向所以华社拜年，也祝在场的每一位来宾新的一年新年快乐，万事如意，身体健康，恭喜发财。malam ini merupakan malam yang bersejarah. Ini adalah kali pertama di mana Pakatan Harapan mengadakan majlis rumah terbuka sebagai parti kerajaan negeri Perak.Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada rakyat di negeri Perak kerana memberikan amanah dan tanggungjawab yang mulia ini kepada Kerajaan Pakatan Harapan. Amanah akan digalas, tanggungjawab akan dipikul, dan kami akan laksanakan janji-janji yang kami telah untabukan
kepada rakyat kita yang disayangi. Saudara-saudari sekalian, tahun baru membawa harapan yang baru. Ini adalah Malaysia baru. Oleh kerana itu, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan dapat perhatikan, kali ini di negeri Perak, sambutan tahun baru Cina cukup meriah sekali, khususnya di kawasan kampung-kampung baru. Kepelbagaian kaum, budaya dan agama sebenarnya adalah kekuatan negara kita yang tercinta ini. Diversity in unity, unity in diversity is in fact our strength, not weaknesses. Cina, Melayu, India, orang asli di bawah pimpinan yang amat berhormat Menteri Besar bersama dengan barisan EXCO, kita semua adalah satu keluarga. Kita semua adalah bangsa Malaysia. Di bawah payung Pakatan Harapan Melayu, Cina, India, kita semua adalah adik-beradik. Selaras dengan wawasan yang amat berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir, apabila beliau mengisytiharkan wawasan 2020 bahawa pembentukan bangsa Malaysia bukan sahaja merupakan ilham Perdana Menteri, tetapi adalah merupakan cita-cita yang diidam-idamkan oleh semua rakyat di negara yang kita cintai ini. Malam ini merupakan majlis rumah terbuka Pakatan Harapan. Saya dengan sukacita, seperti yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita, Kerajaan Negeri sempena dengan Jam Tomek, hari terakhir Tahun Baru Cina yang akan jatuh pada 19 hari bulan Februari, Kerajaan Negeri akan mengadakan majlis rumah terbuka secara besar-besaran untuk mempromosikan destinasi pelancongan negeri Perak. Buat pertama kali dalam sejarah, majlis rumah terbuka Tahun Baru Cina akan diadakan di The Lost World of Tambun Ipoh. Semua rakyat dijemput masuk Lost World Tambun secara percuma. Ini adalah hadiah Kerajaan Negeri bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar kepada seluruh rakyat negeri Perak. Tahun lepas apabila kita buat majlis rumah terbuka di Movie Animation Park dekat Melu Raya, dijangka lebih 50,000 rakyat negeri Perak telah menikmati maps secara percuma. Dan kali ini dengan idea dan ilham yang dicetuskan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar bersama dengan isteri yang tersayang, semua dijemput hadir biar kita pecahkan rekod, pecahkan The Lost World of Tambun pada 19 hari bulan. Dan saya dimaklumkan oleh Yang Amat Berhormat Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Sultan Perak, yang juga merupakan Timbalan Agung Sultan Nazrin Shah, akan turut menjemah duli hadir pada majlis rumah terbuka. 各位兄弟姐妹乡亲父老，今年是改朝换代之后第一个农历新年，大家可以感受到如今全霹雳欢庆新年的气氛跟往年很不一样，尤其你在怡保、太平、安顺、曼谷，你都可以看得到，整个新祝新年的这一个气氛非常的不同，而且昨天北霹雳中华总商会还特地做了一份报告， 说马来西亚的经济已经逐步复苏，未来的这前景非常的光明。而今天我要在这边给大家带来两个好消息，就是第一，根据世界长年退休指数 Annual Global Retirement Index， 马来西亚昨天被公布成为全世界排名第一名的医疗， 提供最好医疗福利的国家，全世界第一名就是马来西亚。所以，我们只要大家继续团结在一起，我们国家的前景是美好，马来西亚的明天
是灿烂，这一个荣誉得来不易，整个卫生部非常的努力，我们成功击败先进国，比如英国、法国，这不是小弟讲，是全世界的这个退休生活指数，根据明这个世界几十个国家的调查所做出来的总结，世界医疗福利最好的国家就是我们马来西亚。第二，今年是我们改朝换代过后第一个新年，所以我们周大臣为了让大家与民共欢，体现希望联盟从群众中来回到群众中去的精神，去年开斋节第一次我们不在周大臣官邸欢庆开斋节，我们为人民省钱，然后还可以推动州内的旅游业，史上第一次开放九洞的这一个动画公园，当时超过50,000人同欢共庆，我们花的钱比国政少100%啊，比如国政花100万，我们才花50万，但是来的人数超过前朝政府的几倍，而且全家大小可以去动画公园免费游玩一整天。那么今天也要给大家带来好消息，就是我们今年的元宵节，农历新年最后一天，周大臣决定在怡保三位的这一个迷失世界乐园 Lost World of Dambun 里面有老虎，里面有袋鼠，里面还有缅甸的盲蛇，都在等你来。这一次进场全面免费，还有的吃，还有的喝，还有红包。所以记得元宵节下午2点，请大家挤爆迷失世界乐园，让这一个三位啊 ，The Lost World of Dambun 三位成为全马新春大团拜出席人数最多的，就是我们霹雳州政府的大团拜。所以也特别邀请中华大会堂啊，然后蔡文玉，然后关和贵啊，还有我们的张连安先生，所有的啊，这里的乡亲父老、兄弟姐妹，我们欢迎大家2月19号，扶老携幼全家共同出席啊，跟新政府一起欢庆新年，新年新希望，新政新气象。所以在这新的一年里面，小弟代表民主行动党全体同仁，除了感恩，再感恩，在霹雳州华社三届大选的鼎力支持，我们不会辜负华社的期望，我们会坚守使命，不忘初衷，为人民提供最好的服务，也坚持我们的三不原则：不扰民，不增加人民的负担，不滥权，不贪污，来继续造福百姓。所以在这边，我们代表行动党向全体华社拜年，也祝在场的每一位来宾新的一年新年快乐，万事如意，身体健康，恭喜发财。malam ini merupakan malam yang bersejarah. Ini adalah kali pertama di mana Pakatan Harapan mengadakan majlis rumah terbuka sebagai parti kerajaan negeri Perak. Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada rakyat di negeri Perak kerana memberikan amanah dan tanggungjawab yang mulia ini kepada Kerajaan Pakatan Harapan. Amanah akan digalas, tanggungjawab akan dipikul, dan kami akan laksanakan janji-janji yang kami telah mentabuhkan kepada rakyat kita yang disayangi. Saudara-saudari sekalian, tahun baru membawa harapan yang baru. Ini adalah Malaysia baru. Oleh kerana itu, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan dapat perhatikan, kali ini di negeri Perak, sambutan tahun baru Cina cukup meriah sekali, khususnya di kawasan kampung-kampung baru. Kepelbagaian kaum, budaya dan agama sebenarnya adalah kekuatan negara kita yang tercinta ini.
is in fact our strength, not weaknesses. Jika Melayu India orang asli di bawah pimpinan yang amat berhormat Menteri Besar bersama dengan barisan EXCO, kita semua adalah satu keluarga. Kita semua adalah bangsa Malaysia. Di bawah payung Pakatan Harapan Melayu Cina India, kita semua adalah adik beradik. Selaras dengan wawasan yang amat berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir, apabila beliau mengisytiharkan wawasan 2020 bahawa pembentukan bangsa Malaysia bukan sahaja merupakan ilham Perdana Menteri, tetapi adalah merupakan cita-cita yang diidam-idamkan oleh semua rakyat di negara yang kita cintai ini. Malam ini merupakan majlis rumah terbuka Pakatan Harapan. Saya dengan sukacita, seperti yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita, Kerajaan Negeri sempena dengan Cap Gomeh hari terakhir tahun baru Cina yang akan jatuh pada 19 hari bulan Februari, Kerajaan Negeri akan mengadakan majlis rumah terbuka secara besar-besaran untuk mempromosikan destinasi pelancongan negeri Perak. Buat pertama kali dalam sejarah, majlis rumah terbuka tahun baru Cina akan diadakan di The Lost World of Tambun Ipoh. Semua rakyat dijemput masuk Lost World Tambun secara percuma. Ini adalah hadiah Kerajaan Negeri bahawa pimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar kepada seluruh rakyat negeri Perak. Tahun lepas apabila kita buat majlis rumah terbuka di Movie Animation Park dekat Meru Raya, dijangka lebih 50,000 rakyat negeri Perak telah menikmati MAPS secara percuma. Dan kali ini dengan idea dan ilham yang dicetuskan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar bersama dengan isteri yang tersayang, semua dijemput hadir biar kita pecahkan rekod, pecahkan The Lost World of Tambun pada 19 hari bulan. Dan saya dimaklumkan oleh Yang Amat Berhormat Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Sultan Perak, yang juga merupakan Timbalan Agong Sultan Nazrin Shah, akan turut menjemah duli hadir pada majlis rumah terbuka.